Seperti mana ahli-ahli berhormat sedi maklum, kes penularan wabak COVID-19 ketika ini terus meningkat. Dalam menghadapi gelombang ketiga pandemik ini, langkah-langkah pencegahan dalam memastikan persidangan Dewan Rakyat dapat dilaksanakan dengan selamat akan terus dipertimbangkan. Sehubungan dengan itu, mesyuarat penyelarasan urusan Dewan Rakyat berikutan penularan wabak COVID-19 telah diadakan semalam bagi membincangkan perkara-perkara berkenaan dengan urusan Dewan Rakyat sepanjang mesyuarat ketiga penggal ketiga Parlimen ke-14 ini. Mesyuarat ini dipengerusikan oleh yang dipertua Dewan Rakyat dan dihadiri ketua-ketua WIB seperti berikut. Yang berhormat Gombak, Yang berhormat Bera, Yang berhormat Petra Jaya, Yang berhormat Kota Baru, yang Berhormat Arau, yang juga mewakili Yang Berhormat Bagan Datuk, Yang Berhormat Pasir Putih, Yang Berhormat Seremban, Yang Berhormat Sungai Petani, Yang Berhormat Hulu Langat dan Yang Berhormat Labuan. Dengan mengambil kira nasihat dari pihak MKN dan KKM serta syarat-syarat PKPP ataupun CMCO, alil mesyuarat tersebut telah bersetuju dengan keputusan-keputusan seperti berikut. Panjang sikit eh Yang pertama, perubahan waktu persidangan. Dan urusan mesyuarat mulai minggu depan Isnin 9 November 2020 sehingga Selasa 15 Disember 2020. Adalah seperti berikut. A. Dewan Rakyat akan bersidang bermula jam 10 pagi hingga 2 petang. B. Sesi pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan pada hari Isnin dan Rabu selama satu jam. 10 hingga 11 pagi. Pada hari Selasa dan Kamis, sesi pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan ialah selama 55 minit daripada 10.05 minit pagi hingga 11 pagi. Hanya satu sahaja soalan tambahan dibenarkan dan soalan tambahan tersebut mestilah seringkas yang boleh. Dan C, waktu pertanyaan-pertanyaan Menteri MQT akan dilaksanakan setiap Selasa dan Kamis selama 5 minit dari jam 10 pagi. Alain Borohmat berkenaan akan membaca soalan beliau dan yang berhormat menteri berkenaan akan menjawab secara bertulis disebutkan menjawab secara bertulis pada hari yang sama Soalan dan jawapan tersebut akan disiarkan di portal Parlimen Malaysia secepat mungkin. Kedua, perbahasan di peringkat dasar Rang Undang-undang Perbekalan 2021 selama 8 hari iaitu pada Isnin 9 November, Selasa 10 November, Rabu 11 November, Khamis 12 November Isnin 16 November, Selasa 17 November, Rabu 18 November dan Kamis 19 November 2020. Ketiga, jawapan menteri di peringkat dasar kekal selama tiga hari iaitu pada hari Isnin 23 November, Selasa 24 November dan Rabu 25 November 2020. Keempat, perbahasan di peringkat jawatan kuasa selama 11 hari iaitu hari Kamis 26 November, Isnin 30 November, Selasa 1 Disember, Rabu 2 Disember, Kamis 3 Disember, Isnin 7 Disember, Selasa 8 Disember, Rabu 9 Disember, Kamis 10 Disember, Isnin 14 Disember dan Selasa 15 Disember 2020. Kelima, Jumlah hari persidangan mesyuarat ketiga ini boleh ditambah sebanyak dua hari lagi iaitu pada hari Rabu 16 Disember dan Khamis 17 Disember sekiranya diperlukan. Yang keenam, untuk makluman dan yang berhormat, jika Dewan Rakyat bersidang hingga pukul 5.30 petang dengan susunan aturan mesyuarat, urusan mesyuarat seperti sedia ada, Maka selama 89 jam dan 30 minit diperuntukkan oleh Ali Ali -al Ibrahiman untuk membahas termasuk jawapan oleh YB YB Menteri dalam mempertimbangkan belanjawan 2020 di peringkat dasar dan jatuan kuasa. Dengan peraturan yang baru ini, maka tempoh perbahasan Ali -al Ibrahiman termasuk jawapan oleh Yang Berhormat Menteri-menteri dalam mempertimbangkan belanjawan 2021 di peringkat dasar dan jatuan kuasa adalah selama 66 jam. Walaupun terdapat pengurangan dari segi tempoh perbahasan dan jawapan tersebut, namun ahli-ahli yang -Ahli berhormat masih mempunyai tempoh yang mencukupi untuk mempertimbangkan belanjawan 2021. Ketujuh. Kehadiran ahli-ahli yang berhormat sepanjang tempoh persidangan mesyuarat ketiga termasuk pembentangan belanjawan 2021 pada Jumaat ini adalah seperti berikut. Pertama dihadkan kepada 80 orang sahaja pada satu-satu masa di dalam dewan rakyat termasuk ahli yang akan berbahas dengan pecahan pembahagian 41 pihak kerajaan dan 39 pihak pembangkang dan bebas. Kedua, penentuan ahli yang berhormat yang boleh berada dalam dewan akan ditetapkan oleh parti masing-masing. Setiap Dewan Rakyat akan memberikan kad-kad khas tersebut kepada yang berhormat Kota Baru untuk diselaraskan kehadiran di pihak anggota pentadbiran dan ahli-ahli backbenchers manakala di pihak pembangkang kad khas ini akan diberikan kepada yang berhormat Sungai Petani untuk kehadiran ahli-ahli pembangkang dan bebas. Yang ke-8, itu yang berhormat adalah dipohon mengambil perhatian berhubung rekod kehadiran seperti berikut. Pertama, 80 orang alim berhormat yang diberikan kad khas tersebut boleh merekodkan kehadiran di komputer riba masing-masing seperti kebiasaan. Dan kedua, alim berhormat yang tidak diberikan kad khas pula boleh merekodkan kehadiran di pintu 3, blok utama dan pintu masuk blok ahli parlimen dan pentadbiran. Dengan bantuan bentara yang ditugaskan di kedua-dua pintu tersebut untuk mencatatkan kehadiran ahli-ahli yang berhormat dan yang terakhir yang kesembilan manakala bagi proses pengundian belah bahagian loceng akan dibunyikan selama 2 minit diikuti dengan penempuhan selama 10 minit dan kemudian loceng dibunyikan selama 2 minit lagi seperti yang telah dilakukan pada mesyuarat kedua penggal ketiga parlimen ke-14 untuk proses ini, kesemua ahli-ahli yang berhormat dibenarkan untuk berada di dalam Dewan. Ahli yang berhormat, sekali lagi saya memohon jasa baik dan kerjasama semua ahli-ahli yang berhormat untuk sentiasa mematuhi SOP persidangan parlimen yang ditetapkan oleh pihak MKN dan KKM bagi kebaikan kita bersama. Langkah-langkah yang diambil ini adalah untuk tempoh sementara sahaja demi untuk mengimbangkan tanggungjawab Al Alilin Berhormat di Dewan yang mulia ini dengan kepentingan menjaga kesihatan Alilin Berhormat semasa berada di Parlimen berikutan penularan wabak COVID-19 ketika ini. Ia adalah demi kebaikan dan kemaslahatan semua pihak agar kita sama-sama terhidar daripada wabak yang membawa maut ini. Sekian terima kasih Datuk Azhar Azizan Harun yang di-Pertua Dewan Rakyat 5 Dewan 2020. Datuk 20. Speaker.